it's okay, man. It's okay. Let's see the. Okay, see the. I'm okay. Kita pergi balik tau. Perempuan mana. Tapi perempuan. Perempuan mana-mana boleh cari. Tapi perempuan macam Dania susah nak cari. Macam mana tu? Yes, so kau jangan waste your time. No, but if kalau hilang kawan macam korang, aku rugi, man. Aku rugi. Kau tak akan hilang kita. Akan. Huh? Kau tengok. Ah, sial lah. Nama cry, bitch ass. Mau apa ke? Eh, yo. Oh, aku nak tak boleh jalan lah. Tak boleh. Sial lah, dek. Macam dek. Nice knowing you guys. Banyak sih. Eh, defuse on me. Tak nak. Passport, passport. Coming, coming. Eh, yo! Ah, aku boleh run out, Asya. Ash weak, Ash weak. Ah, Zofia outside. Nice one. Okay, Ash, Ash kat luar, Ash kat luar. Hold, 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 hold. Oh, not this.